Nabi ini banyak kali sudah terdedah untuk dibunuh, ingin diracun, selamat. Ingin dijatuhkan batu daripada atas, selamat. Dicari dalam peperangan untuk dibunuh, selamat. Ada penjagaan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Dikejar oleh siapa namanya, Suraqah. Nabi berjalan dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dikejar dengan lajunya dengan kuda. Kata Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah, ada orang yang mengejar. Nabi tak menoleh, tetap baca Quran. Ya Rasulullah, makin dekat, Nabi tak menoleh. Lah pergi lari, wala pergi cari tempat sembunyi, jalan biasa. Percaya, yakin pada Allah Subhanahu wa taala. Dan tak ada siapa boleh kacau kalau orang bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Sampailah dekat, mula dekat, itu kaki kuda yang ditunggangi oleh Suraqah ditelan oleh bumi. Hop. Sampai kepada bahagian di atas telapak kakinya tersungkur Suraqah. Dicabut balik kudanya, dinaiki lagi, dikejar lagi, hampir dekat, ditelan bumi sekali lagi sampai di atas lutut kuda. Pada kali yang ketiga dia sadar, kalau kali yang ketiga masih kejar, dengan dianya sekali akan ditelan oleh bumi. Baru dia teriak, anta amin, kamu aman daripada aku, kamu aman daripada aku. Setelah kudanya sampai kepada bagian paha, ditelan oleh bumi. Barulah mendekat Suraqah dan meminta maaf untuk tidak mengejar kepada Rasulullah SAW. Katanya dengan satu syarat, engkau alihkan perhatian orang Quraisy kepada tempat yang lain. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Suraqah, kemudian mengatakan, ya Suraqah, bagaimana kamu satu hari nanti kalau kamu akan dipakaikan dengan gelang yang dipakai oleh penguasa daripada Persia. yakni Nabi membaca zaman, mendahului sejarah, mendahului peristiwa yang belum terjadi, ingin memberitahukan satu hari ini Suraqah akan masuk Islam dan akan memegang satu kejawatan di Persia. Disampaikan berita itu oleh Nabi kepada Suraqah, belum Islam lagi. Untuk meyakinkan apa yang disampaikan oleh beliau itu, jangan ada sedikit pun ruang betul ke? No. Cakap yang lain boleh kita meragu-ragu, tapi manusia satu ini jangan. Kita lebih percaya dengan orang yang menyampaikan wahyu daripada Allah, daripada orang yang berbicara dengan otak dan akal fikirannya, tanpa kita merendahkan akal fikiran dan hasil kajiannya. Wa ataina Thamudan naqata mubsirah, itu kaum Thamud minta onta keluar daripada batu, keluarlah onta. Fadzalamu biha, maka umat Nabi Saleh zalim dengan apa? Dengan menyembelih onta tersebut. Inna mursilun naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir wa nabbihum annal ma'a qismatun bainahum kullu syirbin muhtadar. Fanada sahibuhum fata'ata fa'aqar. Keluar apa namanya, bagi tahu ini onta adalah fitnah, ujian untuk kamu. Ada satu perigi di situ yang untuk berganti, sehari onta minum, sehari apa namanya umat Nabi Saleh yang minumnya. Falhasil singkat cerita, mereka menyembelih onta tersebut. Maka ditunggu masa 3 hari. Setelah 3 hari dihancurkan oleh Allah sehancur-hancurnya, tak tersisa seorang pun daripada mereka yang diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa sebab? Mereka minta mukjizah untuk beriman, namun mereka ketika diberi itu mukjizah enggan untuk beriman, maka diazab oleh Allah dengan sehancur-hancurnya. Oleh hadza, jika meminta kepada Allah satu pemberian, mintalah yang lengkap. Ya Allah, beri kepada aku rezeki, tapi jangan kau fitnah aku dengan rezeki tersebut. Ya Allah, beri kepada aku jawatan yang paling tinggi, tapi jangan kau duga aku fitnah dengan jawatan tersebut. Jangan minta saja jawatan tinggi, nak jawatan tinggi, sudah diberi nanti lupa pada Allah Subhanahu wa taala. Nanti hukumannya lebih berat dengan karena kufurnya kepada nikmat, minta tapi tidak ditunaikan haknya oleh Allah oleh orang tersebut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, kami tidak menghantarkan tanda-tanda kebesaran Allah, yaitu berupa adab, berupa musibah dan lain sebagainya, melainkan untuk menakutkan orang. Maksudnya adalah supaya mereka insaf dengan melihat azab yang berlaku kepada umat-umat yang terdahulu. Kita setiap Jumat itu baca apa? Baca surat As-Sajdah. Awalam yahdilahum kama halakna min qablihim minal quruni yamshuna fi
masakinihim inna fi dzalika laayatin liqaumin yasma'un. Berapa banyak negeri-negeri, daerah-daerah, wilayah-wilayah yang kami binasakan, ya kan? Awalam yahdilhum kama halakna min qablihim minal quruni yamshuna fi masakinihim. Tempat tinggal mereka masih ada, orangnya kemana? Coba kita kalau pergi ke apa sekarang yang tengah dibikin tempat-tempat pesta itu kan, dekat tempat apa namanya, kaum Samud kah ya, apa namanya itu, apa itu dekat Arab Saudi itu kan, rumah-rumah yang ditinggalkan oleh kaum Samud itu masih ada sampai sekarang, rumahnya ukirannya cantik, hebat-hebat semua. Mana orangnya yang mungkir, di mana dia? Wallah hingga hari ini diadab di alam kuburnya, mula daripada zaman itu sampai sekarang, dan sampai waktu ditentukan oleh Allah mula masuk di alam barzakh, tidak pernah tenang daripada merasai adab kuburnya karena ingkar, kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Rumahnya dah menjadi tontonan orang, rumahnya menjadi tempat turisme. Dijadikan semua itu adalah untuk kita mengambil ibrah, bukan untuk menjadi tempat kita lalai. Kalau begitu kan untuk apa kira? Coba kita pikir ya. Itu jasadnya Firaun dikekalkan sampai sekarang untuk apa? Apa kaitannya Firaun dengan kita? Bukan umat Nabi Muhammad pun, bukan hidup zaman umat Nabi Muhammad pun. Apa kira-kira? Al-yawma najjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah. Kami hari ini selamatkan jasadmu wahai Firaun untuk menjadi ayat, untuk menjadi tanda. Fir'aun dijadikan tanda untuk siapa? Tak ada kemuliaan sama sekali pada Fir'aun. Sehina-hinanya manusia adalah Fir'aun. Untuk apa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala jasadnya? Tak ada kemuliaan untuk menghantarkan message kepada orang yang sombong, yang punya perangai seperti Fir'aun. Ini nasibnya nih. Engkau kena ambil ibrah, ambil iktibar, mengambil pengajaran daripada apa yang sudah berlaku. Faham dong? Kalau jasadnya Firaun itu dikekalkan untuk orang mengambil ibrah, demikian kisah para anbiya, jasad para anbiya yang kekal di alam barzakhnya untuk juga menyampaikan message betapa mulia orang yang mengikut kepada para anbiya dan betapa hina orang yang mengikut kepada Firaun. Faham dong? Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nas. Dan ketika Tuhanmu berkata kepadamu, wahai Rasulullah Muhammad, sesungguhnya Tuhanmu telah menjaga engkau, yakni melindungi Nabi daripada bahaya manusia. Jaminan Allah menjaga Rasulullah daripada bahaya sesiapapun yang ingin melakukan perkara buruk dan jahat kepada Nabi, baik daripada jin atau syaitan atau manusia. Oleh sebab itu beliau bersabda, syaitan yang mengiringi aku tidak dapat mengganggu kepada aku, dan ditaskhir oleh Allah Subhanahu wa taala supaya syaitan itu memeluk Islam, yakni syaitan qarin, tidak dapat mengganggu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika baginda Rasulullah berada di bawah Ka'bah bersama dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dinampak Ummu Jamil. Ummu Jamil itu istrinya Abu Lahab, dengan membawa macam sesuatu untuk digunakan, sesuatu itu untuk dilempar kepada baginda Rasulullah SAW. Sementara itu Abu Bakar melihat Ummu Jamil datang. Ya Rasulullah, Ummu Jamil datang ke sini. Kata baginda Rasulullah, jangan risau, dia tidak akan nampak aku. Datanglah Ummu Jamil, nampak Sayyidina Abu Bakar. Kata Ummu Jamil mengatakan, mana teman kamu itu? Padahal Nabi sebelahnya. Siapa yang menjadikan mata itu boleh tengok Abu Bakar, tak boleh tengok orang yang ada samping Sayyidina Abu Bakar Siddiq? Siapa yang kawal mata ini? Kita boleh guna, tapi bukan kita punya kuasa mutlak untuk menggunakan ini mata. Ada kalanya mata ini ditutup oleh Allah daripada sebahagian, boleh tengok kepada sebahagian yang lain. Dijaga oleh Allah baginda Rasulullah SAW. Ummu Jamil tak nampak.
Fahim tom? Digali itu satu lubang dalam oleh orang-orang kafir Quraisy. Tujuannya kalau Nabi keluar pada rumahnya biar masuk dalam longkang itu, dalam lubang. Subhanallah, Nabi waktu itu lalu jalan lain, yang masuk lalu jalan situ, yang gali itu masuk dalam. Yang tolong Nabi SAW. Siapa yang perangkap, yang menjatuhkan dia di tempat yang dijadikan perangkap untuk orang lain. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Orang boleh melakukan tipu muslihat, Allah boleh kembalikan tipu muslihat itu kepada diri orang itu. Demikian penjagaan yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikepung di rumahnya. Dah tak mungkin untuk keluar dan selamat daripada rumah pada malam hijrah. Kata baginda Rasulullah, Ali, kamu tidur di atas pembaringan aku. Subhanallah, dengan tenang, tak ada risau, tak ada takut, tak ada nervous, steady je. Iman itu kan kalau ada rasa bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Katanya Ali, kamu tidur sini, pakai selimut aku ini. Ini ada beberapa amanah, ini punya fulan, punya fulan, punya fulan. Nanti kau kasih balik, ini amanah semua kepada orang. Yang punya amanah orang kafir semua. Tidak dicuri, tidak dirampas. Ini adalah punya orang-orang yang tidak percaya kepada aku. Kita halalkan saja. Halalkan macam mana hak orang? Sengaja ditinggalkan Sayyidina Ali untuk memulangkan amanah kepada orang-orang kafir Quraisy. Katanya tiba waktu untuk keluar. Bukan daripada pintu belakang, wala sembunyi wala apa, keluar daripada pintu depan. Pintu depan yang di hadapan rumah Nabi itu ada 10 orang tengah standby dengan pedang masing-masing. Dibaca surat Yasin, sawaun alim antartahum fahum la yubsurun. Keluar daripada rumahnya baginda Rasulullah, Allah hantarkan tidur kepada 10 orang itu, tidur mendengkur yang sampai tak boleh bergerak. Mereka tak ada persiapan untuk membunuh Rasulullah sehingga mengantuk malam tu. Persiapan, sudah ada rancangan, standby di mana mereka akan duduk yang tak mungkin kalau Nabi keluar daripada pintu itu tidak dijumpai, pasti dijumpai. Tidak keluar daripada tingkap wala daripada melompat daripada pintu di mana mereka jaga. Apa sebab? Mereka nak gunakan mereka punya tipu muslihat dan strategi. Allah Subhanahu wa taala kembalikan strategi mereka gagal. Tak perlu strategi baru. Strategi mereka sendiri yang mereka pakai digagalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Keluar daripada rumahnya, ambil itu debu, diletakkan di kepala masing-masing 10 orang itu. Tak adalah sembunyi-sembunyi nak keluar. Tidaklah juga dah nampak 10 orang tidur, cepatlah pergi. Nah, masih tunggu dulu, ambil itu debu, letak apa macam. Nak cabar Allah Subhanahu wa taala. Bangun pagi-pagi debu dalam kepala masing-masing. Allah melindungi nabinya. Dikejar supaya dapat ditangkap. Yang jumpa Muhammad hidup otomatis 100 onta akan dikasih. Pergi naik ke Gunung Saur. Nabi pun sudah sembunyi di atas gunung situ bersama dengan Sayyidina Abu Bakar. Di atas Gunung Saur mereka sudah naik guna Al-Qaffah. Tahu Al-Qaffah? Qaffah ini orang yang ahli dalam athar, langkah kaki. Jadi dahulu kalau memastikan orang itu dalam perjalanan kemana mereka punya jalan yang dilalui, itu panggil orang yang mahir dalam bidang ini. Panggillah satu orang yang mahir dalam bidang ini, diikuti langkah kaki jalannya Nabi SAW. Oh, ini pergi naik gunung semua, sampai ke atas, sampai ke itu naik gunung Thur itu. Bukan Pak, ada kereta kita boleh naik mudah macam tu. 2 jam lebih kita boleh naik atas. Sekarang mungkin sedikit banyak agak mudah. Coba pergi Mekah, pergi naik situ. Dah turun Taubatan Nasuha, tak pergi naik lagi. Nabi naik di atas, sembunyi dalam gua bersama dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Mereka pun kata penunjuk jalan tu sampai ke atas, sampai di hadapan mulut gua. Kata penunjuk jalan ini kaki Muhammad sampai di sini.
Dah sampai di sini, Imam Muhammad tu naik pergi ke atas, atau masuk dalam gunung dah. Tak ada lagi langkah dah. Nak memastikan betapa tepatnya itu penunjuk jalan untuk mengikuti bekas langkah kaki Nabi. Dah sampai di atas, kata Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah, kalau mereka tunduk ke bawah, boleh nampak kepada kita. Hanya perlu tunduk sikit je. Pasal apa? Sayyidina Abu Bakar nampak kaki mereka daripada mulut gua. Kan tinggal mereka tunduk sikit untuk tengok. Kata kepada satu orang yang ikut naik, mungkin ada dalam gua sini. Gua itu ada ada merpati dan ada laba-laba di situ. Kata satu orang mengatakan, ini laba-laba dah ada kat sini sebelum kau lahir lagi. Macam mana boleh tak terfikir jauh-jauh naik daripada bawah sampai ke atas tak nak tunduk? Siapa yang gerakkan, yang kawal hati itu? Kalau dengan dia sami'na wa ata'na ya Rab, saya dengar, kami patuh pasrah redha ya Rab. Apa engkau buat, marhaba, kita terima. No objection kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia yang maha mengatur segala-galanya. Faham tom? Hada penjagaan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Dikejar oleh Suraqah. Suraqah kejar. Nabi berjalan dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dikejar dengan lajunya dengan kuda. Kata Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah, ada orang yang mengejar. Nabi tak menoleh, tetap baca Quran. Ya Rasulullah, makin dekat, Nabi tak menoleh. Lah pergi lari, wala pergi cari tempat sembunyi, jalan biasa. Sigah billah, percaya yakin pada Allah Subhanahu wa taala, dan tak ada siapa boleh kacau kalau orang bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Sampailah dekat, mula dekat, itu kaki kuda yang ditunggangi oleh Suraqah ditelan oleh bumi. Hop. Sampai kepada bahagian di atas telapak kakinya tersungkur Suraqah. Dicabut balik kudanya, dinaiki lagi, dikejar lagi, hampir dekat, ditelan bumi sekali lagi sampai di atas lutut kuda. Pada kali yang ketiga dia sedar, kalau kali yang ketiga masih kejar, dengan dianya sekali akan ditelan oleh bumi. Baru dia teriak, anta amin, kamu aman daripada aku, kamu aman daripada aku. Setelah kudanya sampai kepada bagian paha, ditelan oleh bumi. Barulah mendekat Suraqah dan meminta maaf untuk tidak mengejar kepada Rasulullah SAW. Katanya dengan satu syarat, engkau alihkan perhatian orang Quraisy kepada tempat yang lain. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Suraqah, kemudian mengatakan, ya Suraqah, bagaimana kamu satu hari nanti kalau kamu akan dipakaikan dengan gelang yang dipakai oleh penguasa daripada Persia? Yani Nabi membaca zaman, mendahului sejarah, mendahului peristiwa yang belum terjadi, ingin memberitahukan satu hari ini Suraqah akan masuk Islam dan akan memegang satu kejawatan di Persia. Disampaikan berita itu oleh Nabi kepada Suraqah, belum Islam lagi. Untuk meyakinkan apa yang disampaikan oleh beliau itu, jangan ada sedikit pun ruang betul ke? No. Cakap yang lain boleh kita meragu-ragu, tapi manusia satu ini jangan. Mesti betul. Hatta otak kita tak kata betul. Hatta sains kata ini tak betul, ini sainsnya tak betul. Kita lebih percaya dengan orang yang menyampaikan wahyu daripada Allah daripada orang yang berbicara dengan otak dan akal fikirannya tanpa kita merendahkan akal fikiran dan hasil kajiannya. Sebab pembicaraan Nabi adalah wahyu. Ada yang memiliki nilai kesucian daripada kesalahan. Adapun hasil kajian saintis hari ini boleh betul. Saintis akan datang kalau muncul boleh salahkan saintis yang sekarang. Berapa banyak saintis sekarang kata
penemuan yang dulu tak betul, ya kan? Dalam vaksin saja macam-macam saintis, kan? Saintis kata ini saintis cakap yang tak. Khilaf baina saintis. Faham dong? Jadi penjagaan diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dalam segala keadaan, sebelum hijrah, selepas hijrah, hatta dalam peperangan pun juga dijaga oleh Allah, sehingga ketika ingin diracun dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga ketika ingin dijatuhkan batu daripada atas rumah Nabi ini banyak kali sudah terdedah untuk dibunuh. Banyak kali. Ingin diracun, selamat. Ingin dijatuhkan batu daripada atas, selamat. Dicari dalam peperangan untuk dibunuh, selamat. Selamatnya karena penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala. Katanya inna rabbaka ahata bin nas. Allah melindungi engkau Rasulullah Muhammad daripada bahaya manusia, dan kami tidak menjadikan apa yang telah diperlihatkan kepada kamu melainkan fitnah bagi manusia dan pokok yang dilaknat dalam Al-Quran. Merujuk bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan kepada Nabi macam-macam hal dalam peristiwa Isra dan Mi'raj. Nabi melihat surga, Nabi melihat neraka. Di antara yang dilihat oleh Nabi dalam neraka, pokok namanya zakum. Pokok itu pokok yang dilaknat. Itu ditanam di neraka. Orang-orang kafir, macam mana awak ini boleh percaya di neraka yang di situ ada api, boleh ada pokok tumbuh? Kan otak kan. Kalau dikiaskan dengan otak itu, kalau dalam api kan terbakar semua. Sementara dalam Quranul Karim di neraka itu ada pokok namanya pokok zakum. Inna syajarataz zakum ta'amul athim. Inna syajarataz zakum ta'amul athim yaghli kal muhli. Fa sautak. Inna syajarataz zakum ta'amul athim kal muhli yaghli fil butun kaghalyil hamim. Yani ini pokok dalam neraka ini namanya pokok zakum, kalau dimakan itu boleh memanaskan perut, macam air dipanaskan dengan api, macam itu juga itu pokoknya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu juga dilihat oleh Nabi SAW. Diceritakan oleh Nabi, aku dalam perjalanan itu melihat surga ada pokok, ada buah-buahan, ada macam-macam. Di neraka pun aku nampak begitu. Mereka, macam mana boleh neraka ada pokok? Katanya neraka itu api, macam mana boleh ada pokok? Kalau pokok dalam neraka karena makan api terbakar, macam mana boleh tumbuh? Diperli oleh Abu Jahal oleh yang lainnya, ambil itu korma dengan zabat dengan susu. Katanya tazak kamu, jom kita makan ini buah-buahan zakum. Nak mengolok-olok kepada Nabi SAW. Apa yang dilihatkan oleh Allah kepada Nabi pada peristiwa Isra dan Mi'raj disikapi dengan penafian oleh kaum musyrikin. Bahkan orang-orang yang baru jinak dengan Islam, mereka kufur balik, tak percaya kepada apa yang dikatakan oleh Rasulullah tentang perjalanan Isra dan juga Mi'rajnya Nabi. Dengan begitu, apa yang Allah perlihatkan itu adalah fitnah, yakni dugaan. Demikian juga iman ini tidak terlepas daripada dugaan. Seseorang untuk mengetahui keimanannya itu tulen bila berhadapan dengan dugaan, dengan musibah atau dengan nikmat. Tak semestinya dugaan itu hal yang kita tak suka. Nikmat juga merupakan dugaan.